Musim kedua Liga Bola Sepak Rakyat 2016-17 yang bakal bermula 24 September ini akan berlangsung secara format timbal balik. Liga tersebut akan disertai oleh 109 pasukan daerah di semua negeri termasuk pasukan jemputan Angkatan Tentera Malaysa Johor bagaimanapun menarik diri daripada saingan musim kedua ini. Menurut pengerusi Liga Bola Sepak Rakyat Dato' Dr. Samsul Anwar Sulaiman, pasukan Harimau Selatan itu terikat komitmen dan kesibukan Liga Domestik mereka sendiri. Selain menggalakkan setiap pasukan mencari penaja sendiri untuk menyokong keperluan logistik dan penginapan, terutama ketika bertandang ke tempat lawan, beliau juga bercadang menubuhkan pasukan LBR United bagi menyertai Liga Malaysia. Namun ia bergantung kepada keuangan LBR sendiri. Dato' Dr. Samsul ditemui selepas merasmikan Majlis Taklimat Liga Bola Sepak Rakyat musim 2016-2017 di Ibu Negara.